Perdana Menteri, Menteri dan Timbalan Menteri akan memotong 2 bulan gaji mereka untuk disumbangkan kepada tabung COVID-19. Perkara itu diputuskan dalam mesyuarat Kabinet semalam menurut Pejabat Perdana Menteri dalam kenyataan. Katanya langkah ini membuktikan kesungguhan kerajaan untuk membantu mereka yang menerima kesan akibat penularan wabak COVID-19. Pejabat Perdana Menteri juga memaklumkan sehingga semalam, jumlah yang telah dikumpulkan tabung itu termasuk geran kerajaan adalah sebanyak RM8,493,103.48. Pada 11 Mac lalu, Perdana Menteri Muhyiddin Yassin melancarkan tabung COVID-19 dengan dana permulaan RM1 juta yang akan diuruskan oleh Agensi Pengurusan Bencana Negara. Menurut Muhyiddin, ia antara lain bagi membantu rakyat yang terjejas akibat tidak dapat bekerja kerana terpaksa menjalani tempoh kuarantin 14 hari sebelum pulih. Pada Jumaat ini pula, Muhyiddin dijadualkan mengumumkan pakej rangsangan baru bagi merancakkan ekonomi negara yang merosot akibat pandemik COVID-19. Pada masa ini, gaji Perdana Menteri adalah RM22,826.65. 2 bulan gaji bermakna RM45,653.30. Gaji Menteri pula RM14,907.20. Bermaksud 2 bulan gaji mereka berjumlah RM29,814.40. Terdapat 31 Menteri penuh termasuk 4 Menteri Kanan dalam Kabinet Perikatan Nasional.